Hari ini, mari kita ambil masa untuk mempelajari firman Tuhan dengan khutbah bertajuk Hidup itu singkat dan syurga adalah kekal. Alkitab menjelaskan kehidupan kita dengan banyak cara, seperti embun di atas rumput. Dan apabila sehari dalam mata Tuhan dibandingkan dengan masa hidup kita, Alkitab berkata bahwa 1000 tahun kita hanya adalah seperti sehari di kerajaan Tuhan. Hidup kita adalah sementara dan sia-sia. Kalian, Anda tidak dapat membuat temu janji dengan Mayfly dan berkata, "Jumpa esok." Mayfly hanya hidup sehari. Melihat makhluk-makhluk yang hidup singkat, tidakkah kita berasa simpati dan kasihan terhadap mereka? Apabila Tuhan melihat kehidupan kita, Dia juga berasa seperti itu. 1000 tahun kehidupan manusia diumpamakan sebagai sehari dalam mata Tuhan. Hidup kita adalah terikat dalam lingkungan nasib yang sangat singkat. Saya sendiri selalu berasa seperti itu. Saya juga mengalami umur 20-an dan 10-an. Melihat kembali, saya berfikir, bilakah aku sudah umur ini? Merenungi diri sendiri, saya juga berasa bahwa hidup kita terlalu singkat. Ahli-ahli keluarga Sion yang saya peluk semasa mereka masih bayi, sudah pun membesar, berkahwin, dan bekerja bersama-sama. Melihat kembali, masa berlalu dengan laju. Dulu, apabila orang tua mengatakan ketidakkekalan kehidupan, kita berfikir, masa depan masih panjang. Kenapa mereka berkata seperti itu? Namun, sekarang saya pula berkata seperti itu. Setelah mengalaminya, barulah saya menyadari betapa singkatnya hidup kita. Berapa banyak orang bodoh berfikir bahawa mereka akan hidup selama 1000 tahun, padahal mereka tidak dapat hidup 100 tahun? Walaupun hidup itu singkat, ada orang yang hidup demi syurga, dan ada orang hidup menuju ke neraka. Jika ada dua jalan hidup ini, bukankah kita harus pilih jalan ke syurga? Janganlah hanya kita. Kita juga harus bimbing semua orang lain yang tidak menyadarinya untuk memilih kehidupan seperti itu. Ini harus menjadi cara hidup kita. Haruskah kita menjalani kehidupan yang bermakna ke arah syurga? Adakah kita harus terus berjalan ke arah neraka tanpa disadari? Mari kita cari jawapan itu dalam Alkitab. Mari kita lihat buku Mazmur bab 90 ayat 4. "1000 tahun pada pandanganmu ialah seperti satu hari yang berlalu, dan seperti sebagian malam. Beginilah hidup kita." 1000 tahun hidup manusia dikatakan seperti satu malam yang berlalu dalam mata Tuhan. Mari kita pergi ke ayat 9. "Hari demi hari kamu lalui dalam kemurkaanmu. Tahun demi tahun kami akhiri dengan keluhan." Maksudnya, semua berlalu dalam sekelip mata. Betul? Ayat 10. "Hidup kami hanyalah 70 tahun, dan jika karena kekuatan, usia kami mencapai 80 tahun. Tiada kemegahannya, kecuali penat lelah dan sedih pilu. Kerana, bagaimana? Sebentar sahaja nyawa pun diragut, lalu masa kami melayang pergi." Mungkin kecuali sesetengah ahli muda, kita semua dapat memahami kandungan ini. Aku dah berumur 40 lebih. Selepas anak-anak mencapai umur yang tertentu, dan Anda fikir boleh berehat, tapi Anda mendapati sendiri sudah pertengahan umur. Selepas anak-anak berkahwin, Anda mendapati sendiri sudah berumur 50-an, 60-an. Perkara ini berlaku dalam sekelip mata, hanya dalam seketika.
1000 tahun adalah seperti sebagian malam. Tuhan selalu menegaskan, sehari adalah seperti 1000 tahun, dan 1000 tahun adalah seperti sehari. Pasti ada sebab mengapa dia mengajar bahawa hidup kita di bumi ini tidak kekal. Bukan? Ajarannya mengandungi amaran, daripada menghabiskan segala sesuatu terhadap hidup yang singkat ini, sediakan dan hiduplah demi syurga, demi keabadian. Mari kita lihat buku Yesaya bab 40. Dalam buku Yesaya bab 40 ayat 6 tertulis, ada suara yang berkata, "Berserulah." Jawabku, apakah yang harus kuserukan? Seluruh umat manusia adalah seperti apa? Rumput. Dan semua semaraknya seperti bunga di padang. Rumput menjadi kering, bunga menjadi layu apabila Tuhan menghembusnya dengan nafasnya. Sesungguhnya lah, bangsa itu seperti rumput. Rumput menjadi kering, bunga bagaimana? Kalian, adakah bunga kekal? Bunga mekar, tetapi tidak lama kemudian ia sudah layu. Bunga tidak dapat tahan lama. Rumput menjadi kering, bunga menjadi layu, tetapi firman Tuhan kita tetap untuk selama-lamanya. Seperti ini, Alkitab berulang kali memberitahu kita bahawa masa manusia di bumi ini tidak lama. Mari kita pastikan ini dalam Perjanjian Baru juga. Buku 1 Petrus bab 1 ayat 24. Ayat 24. Sebab semua yang hidup adalah seperti rumput dan segala kemuliaannya seperti bunga rumput. Rumput menjadi kering dan bunga gugur, tetapi firman Tuhan tetap untuk selama-lamanya. Di dunia yang diciptakan Tuhan untuk kita tinggal, kita diberi banyak ajaran setiap hari. Hidup kita juga adalah singkat. Betapa kesiannya apabila kita melihat mayfly, makhluk yang hidup begitu singkat. Tidak kira betapa hebatnya kehidupan seseorang, berkuasa dan berwibawa, itu hanyalah seketika. Hidup kita tidak akan kekal. Kehidupan, kemudaan, dan kecantikan semua cepat berlalu, betul? Mungkin kalian yang berumur pertengahan ke atas selalu berasa begitu. Selepas membesarkan anak dan mereka berkahwin, akhirnya Anda ada masa lapang untuk sendiri. Namun kemudian Anda menyadari, sekarang aku dah tidak dapat buat apa-apa yang baik di bumi ini. Apabila kita melihat mayfly dan makhluk lain yang jangka hayat adalah pendek, kita berasa kesian dan berfikir, adakah ini sepanjang hayat mayfly? Apabila Tuhan melihat hidup kita, Dia berkata, mereka adalah seperti bunga dan rumput di padang yang hanya mekar seketika sebelum layu. Hidup kita adalah sementara seperti rumput dan bunga. Alkitab terus memberitahu kita tentang ini melalui rekod penulis buku Mazmur, Rasul Petrus dan Nabi Yesaya. Mari kita lihat buku Mazmur bab 103 ayat 13. Ayat 13 tertulis, seperti bapa sayang kepada anak-anaknya, demikian Tuhan sayang kepada orang-orang yang takut akan Dia. Sebab Dia sendiri tahu apa kita. Dia ingat bahawa kita ini debu. Adapun manusia, hari-harinya seperti rumput, seperti bunga di padang. Demikianlah ia berbunga, apabila angin melintasinya, maka tidak ada lagi ia. Dan tepatnya tidak mengenalnya lagi. Tetapi kasih setia Tuhan dari selama-lamanya sampai selama-lamanya atas orang-orang yang takut akan Dia, dan keadilannya bagi anak cucu, bagi orang-orang yang berpegang pada perjanjiannya dan yang ingat untuk melakukan titanya.
Tuhan sudah menegakkan tatanya di surga dan kerajaannya berkuasa atas segala sesuatu. Adapun manusia, hari-harinya seperti rumput, seperti bunga di padang, demikianlah ia berbunga. Ini bermaksud bahwa semua adalah sementara. Jadi, Tuhan yang mengasihani manusia ingin memberi kita apa? Dia ingin memberi kita kehidupan kekal. Jika begitu, tidak masuk akal kalau kita hidup kekal sambil menderita, bukan? Jadi sukacita dan kebahagiaan sentiasa dicipta. Kehidupan yang akan diberikan kepada kita akan berbeza dengan kehidupan di bumi. Di sana akan ada kenikmatan kebahagiaan, kegembiraan, dan berkat yang hati kita tidak dapat tanggung. Alkitab mengajar kita bahwa Tuhan telah menciptakan dunia yang tiada kematian, perkabungan, atau kesakitan. Jadi kita semua harus memasuki dunia ini. Kita hanya hidup di bumi ini buat sementara. Kalau begitu, kemanakah hala tuju kehidupan kita di bumi ini? Kita harus menyesuaikan kehidupan kita terhadap surga. Menurut buku Wahyu, ada tempat penderitaan abadi. Apabila Yesus datang ke bumi ini, Dia mendesak kita agar jangan pergi ke tempat itu. Dia berulang kali menekankan, jika tanganmu menyebabkan kamu berdosa dan menghalangi kamu memasuki surga abadi, penggallah daripada gagal memasuki surga. Begitulah betapa pendeknya hidup kita di bumi. Betapa sedih dan kesiannya dalam mata Tuhan. Sebab itulah Dia memberi kita jalan ini. Jadi, kita semua harus berusaha untuk mematuhi semua ajaran Tuhan, peraturan, ketetapan, dan hukumnya, serta mengikut Dia kemana sahaja Dia bimbing. Mari kita lihat buku Wahyu bab 20 ayat 10. Bab 20 ayat 10 tertulis, dan iblis yang menyesatkan mereka dilemparkan ke dalam lautan api dan belerang, yaitu tempat binatang dan nabi palsu itu. Dan mereka, bagaimana? Disiksa siang malam sampai selama-lamanya. Agar anak-anak tidak pergi ke tempat seperti ini, Tuhan sendiri datang ke bumi, mati bagi pihak kita, menumpahkan darah, menahan penghinaan, kesakitan, dan penderitaan yang tidak terkira banyaknya, untuk membimbing kita anak-anak ke surga abadi. Dia menubuhkan jalan kehidupan kekal, pasca perjanjian baru, menyedarkan kita tentang ibu kehidupan kekal, dan membenarkan kita beriman dalamnya, bukan? Tidak kira betapa hebat atau populer di bumi ini, itu tidak kekal. Adakah penyanyi populer yang terkenal pada masa lalu hidup bahagia sekarang? Adakah mereka masih menikmati populariti pada masa muda? Tidak. Kalian, tempo seperti itu terlalu pendek. Populariti sebagai selebriti atau orang yang berkuasa adalah sementara. Dengan semua ini, kita dapat memahami betapa hebat rahmat Tuhan untuk membenarkan kita pergi ke surga abadi, memberi kita pasca kebenaran kehidupan, menumpahkan darahnya yang berharga di atas salib untuk menebus semua dosa masa lalu kita, dan membuka setiap pintu untuk kita memasuki surga. Marilah kita selalu fikirkan rahmat itu. Janganlah hati kita tertarik oleh perkara yang remeh di bumi, melupakan dan berpaling daripada kehendak Tuhan. Yang penting adalah memegang harapan yang lebih dalam untuk syurga. Kita tidak perlu berasa rendah diri dan berfikir, seseorang ada rumah agam yang mewah, kenapa aku tidak boleh hidup seperti itu? Apakah kemuliaan dan kehidupan itu
Bukankah Alkitab mengajar bahwa itu adalah seperti bunga di padang? Yang penting adalah sama ada kita hidup dengan betul dan hala tuju hidup kita. Betapa mewah, hebat dan berkuasa kehidupan orang ini, itu tidak penting. Yang penting adalah, adakah syurga ialah hala tuju hidup kita? Atau adakah aku menuju ke neraka tanpa disedari? Jika kita memahami hala tuju kita dengan betul dan menempuh jalan kehidupan yang sewajarnya, apakah yang kita dapat pada penghujung kehidupan? Kita pasti mempunyai harapan. Seorang ahli tua berasa sangat gembira selepas menerima diagnosis terminal di hospital. Bagaimanakah orang biasa? Mereka akan berasa murung dan takut, tapi dia sangat gembira. Saya akan pergi ke syurga, katanya. Dia menyapa ahli-ahli gereja dan berkata, apabila saya pergi ke syurga dan berjumpa dengan Bapa, apakah mesej Anda mahu saya sampaikan? Kerana dipenuhi kegembiraan untuk pergi ke syurga, dia sama sekali tidak menakuti kematian. Fikirkanlah hidup kita. Apabila kawan-kawan dalam perjumpaan semula mulai hilang satu demi satu, kita berfikir, adakah nanti giliranku? Itulah hidup manusia. Bukankah hidup kita di bumi ini perhentian yang sementara selepas kita berdosa? Saya harap dapat cepat pergi dari sini dan kembali ke tanah air syurgawi yang abadi. Inilah kata-kata Rasul Paulus dan semua orang kudus gereja awal. Itu pun sama dengan hati kita pada hari ini. Paulus berkata, saya ingin tinggalkan kemah badan ini dan bersama dengan Kristus. Tapi masih ada anak-anak Tuhan belum menyadari kebenaran. Lebih baik saya tinggal di bumi ini untuk membangunkan mereka. Mari kita lihat buku Wahyu bab 21. Bab 21 ayat 6. Bab 21 ayat 6 tertulis, firman-Nya lagi kepadaku, semuanya telah terjadi, aku adalah Alfa dan Omega, yang awal dan yang akhir. Orang yang hausku beri minum dengan cuma-cuma dari mata air kehidupan. Barang siapa menang, ia akan memperoleh semuanya ini. Dan aku akan menjadi Tuhannya, dan ia akan menjadi anakku. Tetapi orang-orang penakut yang tidak percaya, keji, pembunuh, sundal, tukang-tukang sihir, penyembah-penyembah berhala, dan semua pendusta, mereka akan mendapat bagian mereka di dalam lautan yang menyala-nyala oleh api dan belerang. Inilah kematian yang kedua. Tempat seperti itu memang wujud. Jadi Yesus datang ke bumi ini dan berulang kali berseru dalam buku-buku Injil. Jika tanganmu menyebabkan kamu berdosa, penggallah dan jangan pergi ke neraka. Bukan? Ini kerana dunia yang kita diami ini adalah sementara, ia tidak kekal. Menjadi bapa, ibu, dan anak adalah sementara. Semuanya adalah sementara. Semua orang akan meninggalkan dunia ini suatu hari nanti. Namun, semasa memenuhi peranan ini, kita perlu berfikir, adakah hidup kita menghala ke syurga atau ke neraka? Kita selalu berada di persimpangan jalan. Kita perlu selalu pilih jalan ke syurga. Jadi untuk menyelamatkan kita daripada kesengsaraan itu, Tuhan datang ke bumi dalam badan sebagai roh dan pengantin perempuan serta memanggil kita anak-anaknya. Mari kita pergi ke bab 22 ayat 17. Buku Wahyu bab 22 ayat 17. Roh dan pengantin perempuan itu berkata, apa? Marilah. Dan barang siapa yang mendengarnya, hendaklah ia berkata, marilah. Dan barang siapa yang haus, hendaklah ia datang. Dan barang siapa yang mau, hendaklah ia mengambil air kehidupan dengan cuma-cuma. Siapakah Roh Kudus? Tuhan Bapa. Siapakah pengantin perempuan Tuhan Bapa yang bersama dengan Bapa? Tuhan Ibu. Tuhan Bapa dan Tuhan Ibu telah datang ke bumi ini dan berkata kepada anak-anak, marilah. Barang siapa haus,
datanglah kepadaku dan ambil air kehidupan dengan percuma. Bukankah dia mengatakan yang sama pada 2000 tahun dahulu? Mari kita lihat firman Yesus dalam buku Matius bab 11 ayat 28. Buku Matius bab 11 ayat 28. Marilah kepadaku, semua yang letih lesu dan berbeban berat. Pada masa itu, berapa Tuhan datang? Adakah Bapa dan Ibu datang bersama-sama? Apabila datang ke bumi ini buat kali pertama, Bapa sendiri berkata, marilah kepadaku, semua yang letih lesu dan berbeban berat, aku akan memberi kelegaan kepadamu. Di dalam buku Wahyu bab 22, Roh dan pengantin perempuan berkata, marilah. Pada kedatangan pertama, dia datang sendirian dan berkata, marilah. Pada kedatangan kedua, mereka berdua datang dalam badan dan memanggil anak-anak, marilah, untuk menyelamatkan mereka. Apabila kita pergi kepada mereka, kita dapat menerima kehidupan kekal. Itu bukanlah kehidupan yang sementara, tetapi kehidupan kekal. Tuhan menubuhkan perjanjian baru di bumi ini agar kita dapat menerima kehidupan ini. Inilah dagingku, inilah darahku. Jika kamu makan daging anak manusia dan minum darahnya, kamu akan ada apa? Kamu akan ada hidup yang kekal. Jadi walaupun seseorang hidup berpangkat tinggi di bumi ini, apakah yang akan terjadi jika dia tidak makan daging dan minum darah anak manusia? Dia tiada kehidupan. Akhirnya, Roh dan pengantin perempuan datang ke bumi ini untuk memberi kita kehidupan kekal, bukan? Pada kedatangan pertama, Bapa datang sendirian ke tanah Israel dan berseru, marilah kepadaku, semua yang letih lesu dan berbeban berat. Bagaimana kedatangan kedua? Bapa dan Ibu datang bersama-sama dan berkata, barang siapa haus, marilah kepadaku. Kita perlu kenal Bapa dan Ibu untuk pergi kepada mereka, bukan? Jadi kita perlu tahu di mana mereka, kemana kita harus pergi untuk mencari mereka, dan mereka ialah siapa. Berapa banyak kebenaran yang didedahkan Tuhan dalam Alkitab, agar kita dapat menemui semua jawapan ini. Sekarang, marilah kita pergi ke seluruh dunia dan berkata, kembalilah ke Sion yang ada Bapa dan Ibu. Mereka sedang menunggu Anda. Di sana ada berkat kehidupan kekal. Bukankah tertulis dalam buku Mazmur bab 133, Tuhan memerintahkan berkat kehidupan kekal di Sion? Siapakah yang memberi kita kehidupan kekal di Sion? Sebab itulah kita harus cepat kembali ke Sion. Kita harus berkata, hidup ini begitu singkat dan kita tidak ada banyak masa. Jadi tolong cepat pulang kepada Bapa dan Ibu serta ke Sion. Jangka hayat kita begitu pendek. Pikirkanlah, berapakah umur Anda? 50 tahun. Anda berasa berapa tahun lagi Anda akan hidup? 20 atau 30 tahun? Mengapakah Anda tidak mengubah cara hidup yang dapat membuat Anda pergi ke syurga? Ada kehidupan kekal di syurga. Seperti ini, kita perlu ajar mereka tentang asal-usul manusia yang dibukti oleh Alkitab dan para nabi. Saya berasa terkagum setiap kali melihat sendiri bekerja dengan ahli-ahli yang semalam adalah pelajar dan bayi. Saya berfikir, bilakah mereka dah membesar untuk memainkan peranan sendiri? Sebelum ini, saya tidak pernah membayangkannya. Ini bermaksud hari kita pergi ke syurga sudah semakin dekat, bukan? Jadi janganlah takut atau sedih hanya kerana Anda semakin tua. Tanyalah sendiri, dalam baki masa hidupku, apakah jenis bahan yang dapat aku hantar ke syurga agar dapat membina rumah yang indah di sana? Saya pernah memberitahu kalian perumpamaan ini. Ada seorang penganut Tuhan mati dan pergi ke syurga.
Dia berfikir bahawa dia akan memiliki rumah yang bagus di sana kerana dia memegang jawatan di gereja. Di sana, dia melihat banyak apartemen emas yang berkilau-kilau. Dia berfikir, mungkin antaranya ada rumahku. Namun malaikat yang membimbing itu hanya melewati sana. Dia sedikit kecewa, tapi dia berfikir, pasti ada rumah lain. Lalu dia melihat sebuah rumah, walaupun kurang hebat, rumah itu masih sangat mewah. Namun, mereka melewati itu juga. Dia berfikir, rumahku sekurang-kurangnya harus begitu. Namun mereka melewati semua rumah itu. Akhirnya, dia tiba di depan sebuah pondok. Malaikat itu berkata, sinilah rumah Anda sekarang. Jadi dia membantah sedikit kepada malaikat itu. Saya memegang jawatan tinggi di gereja dan sudah lama dalam kehidupan iman. Mengapakah saya diberikan tempat seperti ini? Malaikat itu berkata, di syurga, rumah-rumah dibina dengan bahan-bahan yang dihantar dari bumi. Bahan-bahan yang Anda hantar hanyalah sebanyak ini. Jadi Anda hanya dapat memiliki rumah seperti ini. Menurut buku Wahyu, bagaimanakah Tuhan akan membalas kita? Jadi, sekarang kita perlu mengumpulkan banyak berkat di syurga, berkat iman, berkat kasih, berkat harapan, berkat untuk membimbing orang lain dengan betul ke kerajaan Tuhan, berkat penginjilan, berkat mengajar firman Tuhan, dan lain-lain. Semasa hidup di bumi ini, kita perlu berjaga-jaga. Jika tidak, 10 tahun boleh berlalu dalam sekelip mata. Kemudian sepanjang masa itu, akan ada orang yang hidup tanpa berbuat apa-apa untuk syurga, dan orang yang hidup sepenuhnya setiap hari untuk syurga. Apabila kita merenungi rahmat pengorbanan Tuhan yang menumpahkan darah di atas salib untuk kita, kita perlu berfikir, apakah cara hidup yang paling baik? Adakah itu bernilai? Apabila peluang kehidupan yang singkat ini berakhir, kita tidak akan ada peluang lagi untuk memuliakan Tuhan di bumi ini. Kita sudah diberikan keadaan yang dicemburui oleh malaikat-malaikat syurgawi. Namun jika kita terus mensia-siakan masa untuk perkara lain, akhirnya kita tidak akan dapat bahkan sebuah pondok pun. Marilah kita buat segala persiapan yang diperlukan untuk menikmati kebahagiaan dan berkat kekal. Marilah kita kumpulkan berkat melalui doa, penginjilan, dan perpaduan dengan ahli-ahli keluarga Sion. Apa yang telah Anda kumpulkan tidak akan diambil oleh orang lain. Semuanya akan menjadi milik kita. Orang yang menyedari akan bertindak, orang yang tidak menyedarinya akan tertinggal. Tuhan sudah memberi kita masa yang sama, jadi saya berharap kita dapat mencapai jalan untuk melakukan yang terbaik dalam masa itu, membimbing banyak saudara-saudari syurgawi ke jalan yang Bapa dan Ibu berkata, marilah, berharap Anda banyak dirahmati. Saya tamatkan khutbah hari ini. Sekian, terima kasih.